Dan salam sejahtera. Dua syarikat menjalin kerjasama dengan Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS dalam sektor pertanian moden serta teknologi maklumat dan komunikasi ICT. Kerjasama tersebut dipersetujui menerusi perjanjian persefahaman MOU antara Lotus Farm Agritech Sdn Berhad, Crisis IT Solutions Sdn Berhad dan UNIMAS. MOU tersebut antara lain memberi akses kepada pelajar UNIMAS untuk melakukan penyelidikan dan pembangunan silibus akademik dalam bidang berkaitan di kemudahan milik dua syarikat yang masing-masing berpangkalan di Kuching dan Kuala Lumpur. UNIMAS diwakili timbalan Naib Chancellor-nya, Profesor Dato' Muhammad Fazil Abdul Rahman, manakala Lotus Farm Agritech oleh pengarah bersama syarikat Fabian Ng Ang Hing dan Hong Boon Keng, dan Crisis IT Solution diwakili pengarahnya Richard Liao. Majlis menandatangani MOU tersebut disaksikan oleh Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg pada persidangan antarabangsa mengenai teknologi maklumat di Asia CITA 19 di Kuching. Sementara itu, terdahulu dalam ucapan perasmian pada persidangan tersebut, Ketua Menteri menekankan kepentingan untuk mempunyai platform atau pintu sendiri ke dunia luar secara menerusi Singapura atau Hong Kong untuk kelajuan dan hubungan internet yang lebih terjamin. Perancangan tersebut merupakan antara raman penting untuk asas-asas ekonomi digital bagi menarik syarikat-syarikat berkaitan teknologi bertapak di Sarawak dan memberi peluang pekerjaan dan ekonomi kepada rakyat dan negeri.